Assalamualaikum anda bersama saya Fisarudin dalam Mingguan Amans untuk Minggu antara 16 sehingga 22 Jun 2025. Kita mulakan dengan berita yang saya rasakan agak serius di mana Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kostara Hidup mengingatkan laman-laman atas talian bahawa penyenaraian pelbagai produk di laman mereka kini perlu ada dalam bahasa Malaysia atau bahasa kebangsaan. Bagi mereka yang tak tahu, di bawah Akta Pelindungan Pengguna tahun 1969 ada peraturan baru dipanggil Peraturan-Peraturan Pelindungan Pengguna Urus Niaga Perdagangan Elektronik 2004 diluluskan pada 25 Disember yang lalu produk-produk yang dijual di kedai atas talian perlu disenaraikan dalam bahasa kebangsaan. Ini adalah wajib pengguna bahasa kebangsaan. Jadi ada kalau dia panik eh apa jadi kalau orang tu tak tahu bahasa Melayu? Kat dalam perenggan ini hanya mengatakan kena ada bahasa kebangsaan. Kalau nak ada lepas tu ada bahasa Inggeris ke? bahasa Tagalog ke bahasa Cina ke dibenarkan cuma sekarang setiap top atas talian kena ada bahasa kebangsaan jadi setakat ini dapat dilihat bahawa Lazada dan Shopee dah mula mengingatkan mereka punya uh, penjual untuk meletakkan penyenaraian dalam bahasa Malaysia dan sekiranya macam dekat Lazada jika mereka gagal untuk melakukannya mereka boleh digantung daripada melakukan sebarang penjualan dan dikenakan markah dimerit sehingga 48 mata Kemudian pihak KPDN pula mengatakan sekiranya gagal menyenaraikan sebagai produk dalam bahasa Malaysia Mereka boleh dikenakan denda RM50,000 ataupun penjara 3 tahun untuk individu Sementara untuk entiti korporat pula, mereka boleh dikenakan denda RM100,000 untuk kesalahan yang pertama Jadi kalau anda ada setor atas talian sekarang, pastikan produk-produk yang anda jual ada disenaraikan dalam bahasa Malaysia Mula tadi dengan perniagaan, kita pergi kepada satu berita yang saya rasa lebih serius iaitu berkaitan dengan dakwaan oleh Wall Street Journal mengatakan bahawa syarikat China telah melakukan proses menyeludup 15 cakra keras dengan setiap satunya mengandungi 80 terabyte data untuk melatih model AI mereka menggunakan pusat-pusat data yang terletak di Kuala Lumpur. Dalam laporan WSJ ini, mereka katakan ini adalah antara cara dilakukan oleh syarikat China untuk memintas sekatan teknologi yang dikenakan oleh Amerika Syarikat syarikat terhadap China. Kalau anda ingat sejak tahun lalu, Amerika Syarikat katakan China dah tak boleh beli chip AMD dan juga Nvidia dengan kuasa yang tertinggi sebagai langkah untuk memastikan bahawa China tidak menjadi kuasa besar dalam kecerdasan buatan. Dan pihak MITI telah melakukan operasi untuk melihat sama ada dawan ini benar atau tidak. Uh, kenapa MITI mengambil langkah ini? Kerana kalau anda ingat pada bulan Mac yang lalu ada satu juga insiden yang juga serius di mana uh, chip Nvidia telah diseludup daripada Singapura ke China menerusi Johor dan sekiranya Malaysia ingin menjadi pusat data AI di rantau Asia Tenggara insiden-insiden sebelum ini haruslah dipantau dan disekat kerana kita tak tahu bila anytime saja Donald Trump boleh kata Malaysia akan kenakan sekatan balik sekaligus menutup segala harapan negara untuk menjadi pusat data AI Asia Tenggara Selanjutnya kita bagi kepada berita baik kepada mereka yang selalu menggunakan Terminal 1 Kuala Lumpur International Airport. Akhirnya kereta api AeroTrain yang menyambungkan terminal utama dengan terminal satellite A akan memulakan operasi pada 1 Julai 2025. Bagi yang mereka tak tahu sebenarnya operasi AeroTrain yang dah beroperasi sejak 1998 sebenarnya telah dihentikan pada bulan uh, March 2023 dah lebih setahun tak beroperasi. Jadi uh, kali ini uh, menteri pengangkutan Antonelio berkata lepas melakukan ujian tindak balas kecemasan Aerotrain akan bermula semula pada 1 Julai Kena selama ini kalau anda bagi kelas anda ada dua option je sama ada anda naik bas antara terminal dan sekiranya anda penumpang kelas perniagaan ataupun first class anda boleh naik satu limousin mewah yang ditawarkan oleh Mercedes jadi kalau anda nak tahu kali ini menggunakan kereta api yang dihasilkan oleh Alstom dengan kerjasama IGM Construction Sendirian Berhad dan juga Pestek Teknologi Tech Sendirian Berhad bagi golongan gamer berita terbaik minggu lalu juga ialah akhirnya Switch 2 secara rasmi akan dijual pada 3 Julai hadapan dan minggu lalu juga secara automatik peratepahan telah dibuka dengan setiap konsol ini dijual pada harga RM2488 untuk berkas hanya Nintendo Switch 2 dan pada harga RM2688 ringgit untuk berkas mengandungi permainan Mario Kart World. Kalau anda ingat sebelum ini Nintendo katakan mereka tak tahu bila nak masuk pasar Malaysia, mereka sebelumnya mengagak okey mungkin Julai ataupun September. Jadi dekat Malaysia dengan 3 Julai menandakan kita hanya lebih kurang seminggu atau dua minggu lebih lewat dibandingkan dengan pelancaran di Filipina dan juga di Singapura. Dan harga dia mungkin mahal tapi kalau anda pergi ke store dekat kedai kat Malaysia sekarang harga lebih kurang sama untuk unit yang diimport daripada Hong Kong tapi anda harus ingat unit-unit yang dibawa daripada pasaran luar ini tidak mengandungi waranti selama setahun unit dekat Malaysia ada waranti selama setahun jadi kalau anda jenis yang tak kisah tunggu lama sikit tapi kalau takut ada kerusakan boleh ada alat ganti saya sarankan anda beli unit dekat Malaysia pas harganya bermula rm 2488 ringgit. Sedikit berita yang menakutkan dan juga menjadikan di mana Malaysia merekodkan kematian pertama disebabkan oleh COVID-19 pada tahun 2025. Ini juga merupakan kematian pertama direkodkan di Malaysia sejak Mei 2024. Individu yang mati ini adalah disebabkan beliau mempunyai berbagai komoditi seperti penyakit darah tinggi dan juga diabetes dan kematian pertama ini adalah mungkin merisaukan memandangkan kalau kita tengok tahun 2024 terdapat secara keseluruhan lebih kurang 27 kematian dicatatkan dan walaupun baru ada satu, satu data yang dikongsi oleh KKM yang saya rasa anda perlu tahu ialah pada minggu ke-24 minggu yang sama kematian ini dilaporkan terdapat 3,379 kes dan ini adalah peningkatan 68% berbanding minggu ke-23 yang hanya ada 2,011 kes kami dah terbitkan satu artikel bagaimana nak, orang kata untuk mendapatkan uh, dos penggalak booster shot untuk vaksin COVID-19 saya akan letakkan URL kat sini dan juga dekat description kat bawah tapi basically kalau anda perlukan uh, dos penggalak untuk diri sendiri ibu bapa ataupun orang tua yang mempunyai pelbagai masalah komoditi lagi anda boleh gunakan aplikasi MySejahtera prosesnya masih sama macam kita lakukan masa nak dapatkan vaksin pertama dahulu tapi kalau tak tahu ada dia punya tutorial ikut saja dan insyaAllah anda boleh memastikan bahawa insan tersayang anda sekurang-kurangnya boleh mengelakkan impak negatif jika terkena lagi dengan COVID-19 dan akhir sekali saya nak tanya pada anda adakah anda pengguna tegar chat GPT ke, Gemini ke atau pelbagai LLM di luar sana berhati-hati kerana satu kajian dilakukan oleh Massachusetts Institute of Technology mendapati jika anda gunakan chatbot AI ini satu benda pertama ialah anda akan jadi semakin malas dan kedua aktiviti otak anda merosot ini berdasarkan kajian melibatkan 54 peserta berusia antara 18 hingga 39 tahun mereka diarahkan untuk menulis satu artikel standard SAT atau ujian setara dengan STBM dan mereka dibagikan kepada 3 kumpulan. Kumpulan pertama gunakan ChatGPT, kumpulan kedua gunakan hanya Google dan ujian ketiga pula, kumpulan ketiga pula mereka ini tak ada reference langsung. Tulis saja artikel yang disuruh. Dan apabila gelombang otak dianalisa menggunakan alat EEG, kumpulan yang menggunakan ChatGPT dicatatkan secara konsisten dia punya prestasi otaklah rendah pada tahap saraf linguistik dan juga tingkah laku. Lebih merisaukan selepas menggunakan ChatGPT selama beberapa bulan, uh, penyelidik juga mendapati bahawa mereka menjadi semakin malas di mana kat hujung-hujung hujan -hujung itu mereka dah tak sunting dah apa yang dihasilkan oleh ChatGPT, hanya copy and paste apa yang dikeluarkan langsung tak mahu ada sebarang usaha untuk menghasilkan karya yang original. Jadi, kalau selama ni orang tanya ada kesan atau tidak, at least MIT ada bukti mengatakan bahawa yes dah nampak sebenarnya malas dan juga aktiviti otak makin rendah. Jadi jika anda tidak mahu dituduh pemalas ataupun mereka yang ada aktiviti otak yang rendah, cuba-cubalah jangan gunakan chat GPT. Mungkin guna untuk benda-benda sukar saja. Jangan semua benda nak tanya AI, semua benda nak tanya grok, semua cuma nak tanya GPT. Pasal di akhir hari, anda ada otak, otak anda sebenarnya lebih bagus daripada semua chat GPT yang ada di luar sana. Dan saya harap anda tak jadi malas dalam masa terdekat. Baiklah, ini saja daripada saya Fisah Rudin untuk Mingguan Aman untuk minggu ini. Jumpa anda di video yang seterusnya. Bye-bye.